Okay, that's right. Assalamualaikum. Good morning. Selamat pagi. Hello. Alamak. MCO D72 PKP hari ke-72. CMCO D25 PKP B hari ke-25. Hari ni 29 hari bulan 5. KL hujan daripada petang semalam. Hujan berhenti, hujan berhenti. Pagi tadi ni pun hujan juga. So hari ni hari Jumaat. Aku pun lupa pula. Mana Jess? Alah menonong je. Patutnya kena ambil Jess. Duduk flat. Tapi kereta Mini Cooper. Biar betul. Macam biasa kita tunggu Jess. Parking sebelah sana sekejap. Kat sini je lah orang nak keluar. Up. Benda lah tu. So dia tunggu dia sekejap. Biasanya sekejap tu lama lah. One eternity later. Dia rosak both. Aduh. Nasib baik you tak bawa sampah turun. Pasti tak boleh dulu dah. Apa ni? Okay. Ni ikut jalan depan lah. Nak nampak dah. Alah. Matahari baru keluar. Serius stupid. Sini lah yang kena lock. Oh, yang video yang you cakap semalam. Itu malam tu nasi punya kan? Yang Chinese store tu. Sudah tak ada tau. Sudah tutup. Malam yang jual nasi. Oh, yang depan sana? Bukan? You cakap store yang jual nasi tu?
Ha? Dekat mana punya? Yang itu Chinese store dulu kan selalu sapau kat sana kan. Oh, dekat depan kedai runcit India sana lah? Yang KK sana. Itulah, sudah tutup dah malam punya. Oh, malamnya sudah tutup? Oh, okey. Oi, banyaklah kereta hari ni. Banyak kereta. Banyak kereta. The woman, policeman, policewoman. Hopefully tak jam teruk. Oh, boleh ya. Kita tengah banyak ni. Kan orang sambung cuti. Kayaknya tak bercuti. Pagi tak makan kulit. Tak nak bagi dia apa? Tak nak bagi dia tantrum. Salah. Alah. Kat sini kalau jalan jam, sebenarnya bahaya tau. Sebab kereta ni suka tukar-tukar lane, tak bagi signal. Tu dia menghimpit macam tak ada ni. Padahal kereta semua ada sensor kot. Bila ada halangan kiri kanan, patutnya dia bunyi lah kan. Tengok. Enak juga. Kalau macam ni, nampak sangat kereta tu perempuan ni. Tak ada licin. Alamak, sana pula jalan. Hop. Let's go. Dia buat open house ke tu? Wah, pagi tak ada orang jaga pula. Bye. So, KL pagi kereta ni, kereta-kereta banyak. Banyak orang yang masuk kerja dah. Aku rasa minggu depan lagi banyak. Aduh. Kalau lepas hujan ni bahaya sikit. Nak pula construction ada kat sini, kita tak nampak tau. Air tu dah tutup lubang mana, dia bertakung kat lubang mana. Nanti kau ingatkan lubang tu titik. Sekali dalam, pecah rim. Tu yang aku kena jaga-jaga sikit. Kalau nampak air bertakung, lompak-lompak air ni, kena elak. Memang jangan lalu. Kalau terpaksa lalu, tak ada nak buat apa lah kan. Tapi possible jangan lalu lah.
Kosong. Sita juga. Banyak kedai-kedai sita kat sini. Start parking dah. Saya gampang kat sini. Sini pun bahaya kat ni, licin. 2-3 kali aku drift kat sini. Okey, dah nak sampai. Alah, pagi kena rembat. Ada option lain tak? Satu option dekat sini. Satu kat situ. Tapi tak apalah, aku ambil dia ada side. Aku rasa better kat sini. Macam boleh masuk je. Masuk ngam-ngam ni. Depan sini lah. Ni berada je. Hop. Ngam cantik cun-cun. Okay guys, aku dah sampai. Itu saja setakat hari ni. Setakat pagi ni lah. Petang garang tak tahu lagi. Kita jumpa. Kita jumpa apa ni? Damn. Blur-blur pula. Okay guys, see you when I see you. Bye. GoPro, stop recording.